Hai, Assalamualaikum. Selamat petang semua. Okey, so hari ni kita bersara waktu petang pula, pukul 6. Sebab saya tengok ramai juga yang waktu-waktu macam ni bersantai kan. Since kita tak boleh buat aktiviti di luar, kurangkan aktiviti di luar. So, why not kita buat live. Okey, seperti mana tajuk saya hari ni, iaitu betul ke COVID-19 ni cover immediate. Kalau ambil takaful sekarang ni dah cover dah, ataupun ianya sekadar marketing strategi kepada ejen-ejen insurans ataupun takaful ejen sekarang. Okey. So saya percaya kepada mereka-mereka yang bukan dalam industri takaful, bukan dalam industri insurans, anda semua beranggapan bahawa kebanyakan ejen ataupun perunding insurans ataupun takaful ni menjual COVID-19 sebagai diorang punya salah satu key untuk kita sign up dengan mereka. Okey. Sebenarnya benda tu tak salah. Okey. Maksud saya tak salah dekat sini sebab COVID-19 adalah virus. Dan bila virus, dia dikategorikan sebagai kategori kemalangan. So bila saya katakan kemalangan, bermaksud coverage akan take effect sebaik saja polisi yang kita apply tu di-approve dan enforce. Maksudnya payment pertama berjaya di-collect. Okey. Ini termasuk juga, ini bukan saja COVID-19, apa saja jenis virus ataupun contohnya orang kata apa, keracunan makanan juga dikategorikan sebagai kes-kes kemalangan. So kalau kita tengok kat sini, ramai yang beranggapan bila kita sentuh tentang soal kemalangan adalah kemalangan jalan raya, kemalangan di tempat kerja, sedangkan kemalangan ni aspeknya luas. Ia boleh berlaku pada bila masa, termasuk juga ketika kita di rumah. Okey. Hai Mira Idora. Alright, kepada yang menonton, terima kasih. Okay, so dekat sini, that's why kenapa COVID-19 ni kita cover immediate effect. Okay, dan apa yang saya nak kongsikan dengan anda semua, saya sangat berpuas hati dan saya sebagai pengguna takaful dan juga perunding takaful sangat happy dengan apa yang FLW tawarkan untuk berkaitan dengan isu semasa sekarang ni lah, which is kita bagi extra coverage untuk existing client dan juga future client di musim COVID-19 ni. Kita cerita pasal musim COVID-19 ni macam musim luruh, musim salju dan sebagainya kan. Tapi sebenarnya kita sangat takutlah dengan isu semasa yang COVID-19 ni, yang mana kes kematian makin bertambah, kes yang kita positif makin bertambah, kanak-kanak, bayi yang kena COVID-19. So at the same time kita berdoakan yang terbaik, semoga diberi kesembuhan, dan saya harap anda di rumah tolong patuhi arahan PKP kita. Okay, so kita putuskan rancangan COVID ni secepat mungkin. So bagi kerjasama. Alright, so berbalik pada cerita tadi, sebenarnya sangat kita nampak terkesan ataupun orang akan start nampak kegunaan takaful ni, especially waktu sekarang. Okay, kenapa saya katakan macam ni? Sebab bila kita berhadapan PKP, duduk di rumah, tak boleh keluar, pada mereka yang bekerja tetap at least adalah juga pendapatan. Yang kerja kontrak dengan kerajaan, at least gaji tetap jalan macam biasa. Cuma yang akan rasa efek dekat sini adalah mereka-mereka yang bekerja swasta, yang dulu sebelum ni income mereka lebih, bila diorang buat OT dah tak boleh buat OT, hanya makan gaji basic saja. Yang saya cerita pasal OT ni pula, dia tak semestinya pada mereka yang bekerja dengan private sector. Even government pun ada setengah yang gaji kecil, mereka buat OT untuk dapatkan extra sikit lah duit untuk tampung kehidupan keluarga dan sebagainya, betul? Ataupun mungkin ada anda-anda yang buat bisnes secara kecil-kecilan untuk tampung kehidupan. So, di tempoh PKP ni, saya sangat percaya, sangat terkesan pada golongan-golongan yang meraih sumber pendapatan tambahan melalui pendapatan lain-lain ni. Okay. So, saya cuma nak anda renungkan seketika, tengok balik pada diri kita. Andai kata apa yang kita berlaku sekarang ni berlaku dalam family kita dalam satu tempoh yang lebih lama. Lebih lama saya maksudkan mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun. Okay, sebab apa saya cerita macam ni? Sebab saya pernah tengok ada family members yang kena kanser
suffering about 7 years. Bila saya katakan suffering ni, dia baik, dia pergi dapatkan rawatan dan sebagainya, admitted hospital. Cuma dekat sini dalam tempoh kesakitan yang berlaku ni, ada banyak kos yang terlibat. So dekat mana dia boleh dapatkan kos tersebut? Dekat mana dia nak survive? Dan biasanya orang yang ada, contohlah kita ambil kanser yang terpaksa menjalani kemoterapi ke, radioterapi ke dan sebagainya, dia akan melemahkan kita punya badan. Sebab dekat Malaysia ni, dia punya kecanggihan untuk radioterapi ataupun kemoterapi ni tak macam kat luar tau. Macam kat luar, if let's say you are cancer hidung, dia boleh buat spesifik kemo dekat hidung saja. Tapi Malaysia ni tak up to that stage lagi punya orang kata apa, dia punya treatment. So of course kita akan kemo dalam bahagian yang agak lebih besar, tak spesifik macam tu. Dan sebab tu juga kalau nak tengok kenapa mereka-mereka yang berkemampuan pergi dapatkan rawatan kanser di luar, di negara luar. So inilah antara sebabnya sebenarnya. Okay. Dan kalaulah kita ni yang berdepan dengan situasi tersebut dan kita tak ada income cash benefit untuk tampung rawatan tersebut, bagaimana? Okay, so ini yang kita perlu lihat. Sebab ramai hari ini kalau kita pergi kepada mereka-mereka yang khususnya Melayu, mereka akan nampak bahawa perlunya ada medical card sahaja. Sedangkan medical card tu tak cukup sebenarnya. Sebab medical card tu hanya menampung kos rawatan. So macam kita ambil kes sekarang ni lah, for example, because of this COVID-19, okay, whatever it is, you kena pergi dengan KKM. Sebab KKM adalah hospital yang dah designkan untuk tangani virus COVID-19 ni. Okay, so you have no choice. You kena pergi juga hospital government. So dekat sini medical card itu functionnya untuk apa? Kalau kata ada extra charge benefit, you boleh claim balik dekat medical card you. Tapi let's say you hilang pendapatan, apa yang mereka akan bagi? Okay, let's say benda-benda macam ni yang kita kena tengok lah. Okay, that's why you perlukan satu elemen yang mana ianya melibatkan cash, tunai. Okay, so macam saya pernah share sebelum ni, untuk COVID-19 ni kita ada bagi special extra coverage secara percuma kepada semua. Yang mana pertamanya, andai kata kita positif saja COVID-19 didiagnose, kita minta bukan doa andai kata contohnya, okay, so kita akan bagi duit hospital allowance sehari RM200 dan maksimum kita boleh claim sehingga 60 hari. Maksudnya kita boleh claim sampai 60 hari itu bukanlah bermaksud you boleh claim 60 hari, bergantung pada jumlah hari you kena quarantine di hospital. Okay, so kita akan bayar allowance tersebut, yang mana kita akan based on claim lah. So once you submit your claim document complete, kita akan bayar tuntutan tersebut dalam masa 14 hari. Itu standard punya prosedur lah. Okay, make sure dokumen you lengkap. Sebab ramai hari ni yang claim tak dapat sebab dokumen tak lengkap. Alright, so make sure you follow guideline tu, baca betul macam mana buat tuntutan. Dan yang keduanya, kalau kita tengok hari ni, COVID-19 ni salah satu penyakit yang mana sangat-sangat cepat orang kata berjangkit kepada ahli keluarga yang lain kan. So dekat sini yang bestnya, sebab COVID-19 ni FLD bagi takaful, FLD takaful bagi extra benefit, yang mana kita bagi cash benefit RM5,000 jika pemegang polisi ataupun family members disahkan positif COVID-19. Family members kat sini merujuk kepada pasangan, anak-anak dan juga parents kita lah. So kita cover dekat sini. Then last but not least adalah untuk macam saya cakap tadi lah, cash benefit. So cash benefit ni kita akan bagi additional RM20,000 tambahan jika meninggal dunia akibat COVID-19, on top of you punya cash benefit yang sedia ada. Alright, so untuk kita tahu berapakah jumlah cash benefit yang kita perlu ada. Okay, maksudnya sebagai contoh dekat sini, andai kata kita hilang pendapatan tadi, berapa cash benefit yang kita perlukan untuk survive kehidupan kita daripada hari ni sampailah beberapa tahun akan datang, untuk anak bini kita, untuk pastikan komitmen yang kita perlu bayar, duit rumah, duit api, duit air,
makan pakai, yuran sekolah anak, segala macam lah, bil telefon. Okay, so adalah dengan cara yang mana you totalkan berapa you punya pendapatan sebulan, okay, yang you perlukan, dan you darabkan dengan setahun. So kita ambil kat sini sebagai contoh. Katakanlah you punya income sebulan adalah 2,000. So setahun lebih kurang 2,000, 400, betul? So 1,400 ni kena kalikan dengan 10 tahun. Maksudnya dekat sini, bila 10 tahun, you perlukan at least dana kecemasan yang bernilai 250,000. Itu yang diperlukan. Kalau nak lebih spesifik, nak lebih detail, contoh, kalau you ada komitmen dengan bayaran rumah, bayaran loan dan sebagainya, listkan. Kalau nak loan rumah ni, nak full settlement, berapa kena bayar, kereta berapa kena bayar dan sebagainya, you listingkan. Dan you akan tahu total berapa yang you perlukan untuk coverage you. Itu baru untuk settlekan komitmen. You kena tengok juga macam mana dengan settlekan cost living. Cost living yang saya maksudkan dekat sini, kita kena ambil kira andai kata tidak berlaku meninggal dunia ni tadi, tapi yang berlaku adalah terlantar tidak boleh bekerja. Tak kisahlah because of stroke ke, ataupun sebabkan oleh accident yang mana you lumpuh ke dan sebagainya. So dekat sini you kena take note. Sebab bila kita dalam keadaan yang macam tu, of course yang saya sangat percaya, kita perlukan satu katil khas untuk kita, yang mana kita boleh tegak dan kita boleh adjust kedudukan katil tersebut. Alright, seterusnya kita pakai kursi roda. Kursi roda, simple kursi roda pun is about 200 plus. Okay, itu belum lagi kursi roda ada extra canggih punya function. Okay, yang mana saya tak pernah nampak lagi kat Malaysia ni, tapi I believe there is there. Okay, so benda-benda macam tu akan cost tak? Of course akan cost. How about your orang kata apa, needed, macam contoh you punya pampers, you punya specific food, you punya specific care. Specific care ni maksudnya mungkin you perlukan seseorang untuk jaga you bila orang lain bekerja, bila ahli keluarga lain bekerja. So benda-benda semua cost. Atau juga mungkin you perlukan khidmat fisioterapi untuk datang ke rumah. Okay, sebab selagi mana kita sakit, kita mesti nak ikhtiar untuk dapatkan kesembuhan, betul? So itu salah satu usaha yang dituntut dalam Islam. Alright. Dan apa yang saya ceritakan kat sini juga tentang hibah takaful juga adalah merupakan satu usaha untuk usaha kita. Usaha kita agar kita dan family members kita tidak berada dalam keadaan meminta-minta apabila kita dalam musibah. Okey, dan percayalah, apa yang saya cakap sini bukan sekadar saya cakap untuk lakukan promosi produk saya. Tidak. Saya bercakap di sini atas dasar pengalaman saya sendiri. Saya telah rasa kehilangan 2 orang ahli keluarga yang terdekat dengan saya, iaitu arwah ibu saya sendiri dan juga arwah mertua saya. So, situasi macam ni menjadikan kita peka lah betapa perlunya takaful at least untuk selesaikan apa yang patut. Dan anda mungkin pernah dengar juga, actually takaful juga membantu menyelesaikan perebutan harta pusaka. Dia bukan selesaikan apa, at least contohlah, kalau katakanlah sebuah rumah menjadi perebutan antara adik-beradik, dengan adanya hibah tunai yang kita berikan kepada ahli keluarga kita, at least dia boleh bayar kepada ahli keluarga ni tadi untuk pastikan kes tadi selesai. Itu ceritanya. So kalau saya nak cerita tentang perusahaan pusaka ni, mungkin kita akan ambil satu slot lain yang kita akan cerita lebih secara detail sikit tentang perusahaan pusaka ni. Okey, siapa yang lalui dia fahamlah. Okey, bukan mudah sebenarnya. Okey, walaupun hanyalah sekadar sebentuk cincin, ataupun walaupun hanyalah sekadar satu rumah teres, tapi untuk menyelesaikannya akan jadi complicated, especially bila ada pihak-pihak lain yang terlibat. Alright, so jika ada sebarang persoalan, jika ada apa-apa yang anda nak tanya, feel free to ask. Boleh PM saya, dan saya lebih prefer kalau you all boleh WhatsApp saya teruslah. Okay, dan percayalah, okay, apa yang diwar-warkan oleh ejen-ejen takaful di luar sana tentang COVID-19 di cover immediate effect, sebaik saja you sign up dengan polisi, sebaik saja you punya application approve, yes, betul. Alright, coverage memang take immediate effect sebaik saja
you punya application approve, right? So dekat sini saya suka nak bagi tahu semua, jika anda mencari satu perlindungan yang basic, yang asas, at least ada satu dana kecemasan untuk anda gunakan seisi keluarga jika berlaku sesuatu musibah yang tak diingini, hanya serendah RM5 sehari. Okay, anda boleh dapatkan satu perlindungan yang bernilai at least RM250,000. Okay, jika usia anda telah melebihi 40 tahun, minimum bulanan adalah lebih kurang 100.5. Alright, so anda perlu tapi dia punya sum cover tu mungkin bukan 250,000 lah, rendah sikit, sebab kita at least nak ada satu saving untuk you all. So berapa yang you all akan dapat, apa jenis perlindungan yang akan dapat, yang saya share 3 benda ni, ini hanyalah tambahan. Okay, saya ingatkan ianya adalah manfaat tambahan. Ada lebih 5 lagi manfaat lebih lain, lebih dari 5 yang akan anda dapat jika anda sign up polisi dengan FWD Takaful. Alright, so jangan lupa WhatsApp saya, PM saya laju-laju. Okay, saya akan bantu anda. Bukan sebabkan saya nak sales semata-mata, saya ingatkan sendiri sales adalah satu perkara bila orang buat bisnes, tapi satu benda yang saya nak sangat anda semua ada adalah satu protection untuk anda seisi keluarga, yang mana benda ni bukan saya saja dapat manfaat. Benda ni saya tak dapat apa pun sangat sebenarnya. Okay, compare dengan apa yang you all akan dapat, apa yang family members you akan dapat, coverage apa yang family members you akan dapat. Ini yang lebih penting sebenarnya. Jangan kita duk menengok, kalau katalah terfikirlah satu benda di fikiran anda yang mengatakan dengan satu polisi ni you boleh kayakan saya. No. Okay, tapi dengan satu polisi ni you boleh jadikan family members you sendiri rasa sangat thankful bila berlakunya musibah. Okay, so think in that way. Jangan fikirkan apa yang orang lain akan dapat, tapi fikirkan apa yang you akan dapat, apa yang family members you akan dapat. Kalau kita asyik fikirkan orang, belum tentu lagi orang fikirkan kita. That's why first, think about you, what you will get if you sign up this policy, what your family will feel if this is something that is actually helpful for them. Okay, bila kita ditimpa musibah, anda yang pernah berdepan dengan musibah, anda yang pernah rasa kehilangan, anda yang pernah rasa peritnya tanpa income untuk survive, you akan tahu apa yang saya maksudkan. Alright, so itu saja untuk saya hari ini. Selamat petang. Okay, saya harap anda semua jaga kesihatan. Jangan lupa cuci tangan selalu, jaga kebersihan, kerapkan basuh tangan dan sebagainya. Higienik penting. Okay, dan pastikan anda patuhi arahan PKP kita. So stay at home guys, dan banyak je aktiviti-aktiviti di rumah yang kita boleh lakukan. Alright, so jangan pelik dan jangan gelakkan saya kenapa saya pakai orange dan pink. Biasalah kan kat rumah, menggosok tu bukan satu benda yang saya nak buat semata-mata untuk live. So kita ambil apa yang mudah. Alright, so have a nice day. Thank you for watching, thank you for support me. Do support me, and boleh juga ikuti saya di YouTube kalau anda terlepas. Alright, so have a nice day guys. Assalamualaikum. Bye.